Sekarang kita nak cerita di bulan Ramadhan ni pastinya uh, bulan Ramadhan kita kaitkan dengan uh, ibadah berpuasa dan pastinya ibadah berpuasa ni macam-macam topik yang kita akan bincangkan tapi untuk start kali ni uh, kita akan bercakap berkenaan dengan puasa dan integriti. Uh, jadi bersama di studio kita hari ni iaitu Ustaz uh, Meriko bin Acheng Abdullah Ya yes, saya Encik uh, Syuhaidah. Alhamdulillah uh, Nama segar orangnya pun segar hari ni bergaya pakai baju Melayu Ay, dengan samping apa songkuknya. kurangnya <laughs> okay, uh, uh, kepada anda semua juga kita ada buka talian hari ini sekiranya anda um, ada soalan yang ingin ditanyakan atau ditujukan kepada Ustaz di uh, dialu alukan uh, di talian 03 2282 8578 atau 8579 Okey Ustaz kita terus saja ke topik kita hari Baik. ini iaitu puasa dan integriti mungkin hmm. uh, sebagai muka dimanya Ustaz boleh uh, ceritakan sebentar lah bagaimana sebenarnya puasa itu uh, dikaitkan dengan integriti bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum kepada semua para penonton yang mendengar yang menonton uh, RTM teman setia anda. <laughs> okay. Baik, uh, bila cerita tentang Ramadan dan integriti, dia sebenarnya Ramadan dan integriti dia tak lari. Sebab Allah SWT sebut dalam Al-Quran, A'udzubillahimina Ya ayuhal amanu kutiba alaikum kama kutiba ala ladhina min qablikum la'alakum tatakun. Maknanya Allah SWT telah perintahkan kepada semua orang Muslim bila mengucap la ilaha illallah Maka pada ketika itu dia dah wajib untuk mendirikan puasa macam mana umat terdahulu. Untuk apa? La'alakum tatakun. Untuk bertakwa. Takwa itu sebenarnya integriti. Dia maksud dia macam inilah kalau seorang pekerja kan. Mm -hmm. Bila dia bekerja di pejabat, integriti dia takwa kepada majikan dia bila mana dia melaksanakan kerja dengan penuh integriti, amanah dan bertanggungjawab. Begitu juga Ramadan. Allah perintahkan untuk berpuasa pada sahur di paginya, kemudian menahan lapar dan dahaga, berbuka puasa dan kemudian membaca Al-Quran, sembahyang, zikir dan sebagainya. Untuk apa? La'alakum tatakum bertakwa adalah supaya dalam dia melaksanakan segala perintah ibadah dia, perin melaksanakan dengan penuh amanah bertanggungjawab daripada sini hati mm -hmm. dia. Tapi ustaz kalau kita tengok kan ada kebanyakan masyarakat Islam terutamanya di Malaysia ini yang berpuasa tetapi apabila mereka berpuasa yang mereka dapat di penghujungnya apabila berbuka tu hanya lapar dan dahaga. Macam mana ustaz? Ya, baik. Bila kita berpuasa Syaitan dibelenggu mm. kan? Bila syaitan dibelenggu Masuk dalam Ramadhan Tengok-tengok Perangai dia Macam syaitan Siapa syaitan ni? <laughs> okay. okay. Jadinya uh, Bila masuk Ramadhan Syaitan tak ada Tapi mm. ada satu lagi musuh Iaitu nafsu mm. Imam Al-Ghazali Mengatakan Nafsu dia ada tiga peringkat mm -hmm. Iaitu yang pertama Nafsu amarah mm -hmm. Level yang pertengahan Nafsu, nafsu lawamah mm -hmm. Yang ketiga mutma mm. Nafsu mutma'innah Nafsu Yang pertama Amarah ni Dia macam dia macam binatang hmm. yang suka nak marah, memberontak, hmm. panas, baran dan sebagainya. Dan kemudian nafsu, nafsu lawan mah ni adalah nafsu yang dia boleh berfikir dengan logik akal. Hmm. Dia ada baik di kanan, di kiri dan yang buruk di kanan. Kadang-kadang dia terpengaruh untuk mengambil perkara buruk dan kadang-kadang dia, dia logik akal dia ambil perkara baik. Dan nafsu mutmainnah ni dia mampu mengawal diri dia daripada orang kata dikawal oleh nafsu dan dia berusaha bersungguh-sungguh untuk melaksanakan segala kewajipan Allah taala. Jadi orang-orang yang di penghujungnya dia tak dapat apa-apa, penat tau. Hmm. Perkara yang paling penat dalam Ramadan bukan main bola waktu petang. Hmm. Betul. <laughs> tapi perkara yang paling penat dalam bulan Ramadan, dia dah puasa tapi dia tak semayang. Puasa dia hanya dapat lapar dan dahaga. Sebab itu orang-orang berpuasa, dia tak dapat menundukkan nafsu amarah dengan lawamah. hujung tu nanti tak dapat apa-apa. Cara dia adalah dengan dia banyakkan berzikir, dengan banyakkan baca Quran, dengan banyakkan bersedekah, dengan banyak membantu orang lain. Untuk apa? Untuk dia dapat di hujung tu barakah dan mm -hmm. keampunan Allah. Tapi kan usai, kadang-kadang kan, uh, bila kita nak cakap berkenaan dengan <coughs> amalan-amalan mudah ini kan, baik. nak bersedekah, mm -hmm. mengaji, berzikir dan sebagainya. Orang kata, "Lihat, sangat nak buat kalau tak masuk <laughs> bulan Ramadan tu kan macam mana tu, Ustaz?" Ah, uh, baik. Macam ni lah seorang saya kaitkan dengan pekerja lah kan. Mm -hmm. Pekerja yang berintegriti dia akan bekerja dengan penuh bertanggungjawab. Kalau mesyuarat masuk on time, kemudian masuk kalau kerja masuk on time. Dan kalau dia beri dia kalau dia kalau bos dia minta buat A, dia bagi A B C habis sampai hujung kan, dia bagi lebih. Dan kemudian bila mana kalau dia kak sahabat-sahabat dalam pekerjaan dia, kalau kawan-kawan kerja dia minta bantuan dia akan beri yang terbaik. Sebab apa? Sebab dia rasa majikan dia dah memberikan gaji kepada dia dan dia perlu beri yang terbaik. Uh -uh. Kalau orang-orang yang tidak bersyukur dengan majikan dia, maka dia akan masuk kerja lambat, beri pun tak, tak tak semangat dan sebagainya sentiasa bersifat negatif. Sebab apa? Sebab dia dapat rasakan Uh, dia tak rasa yang yang majikan dia dah beri gaji dan beri kemudahan kepada dia mm -mm. macam tu juga dengan Ramadan mm. Again, bila dia rasakan Allah taala dah beri segalanya kepada dia Allah dah kata Iqra' bismirabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra' warabbukal akramul ladzi 'allamal bil qalam 'alamal insana ma la ya'lam Allah bagi dua benda yang pertama Allah ciptakan kita daripada segumpal darah. Allah cipta kita, Allah bagi kita kereta, Allah bagi kita rumah dan segalanya dan Allah juga bagi kita ilmu untuk kita bekerja, untuk kita pandai mengurus diri, keluarga dan sebagainya. Semuanya daripada Allah. Bila dia bersyukur, maka dia akan beri yang terbaik penuh integriti dalam ibadah dia kepada Allah dalam bulan Ramadan sebab kasih sayang dia datang daripada sini. Orang yang ah oh, malasnya. <laughs> sebab apa? Allah tidak ada di sini. Dia hanya ada di sini mm -hmm. ha tu dia. Mm -hmm. Tapi macam lah kan kita nak pastikan supaya ketakwaan ni sentiasa ada dalam diri kita. Yelah kan bila kita cakap berkenaan dengan uh, pekerjaan, integriti, tanggungjawab kita sebagai pekerja itu kita akan dapat um, uh, ganjarannya dalam berupa gaji, wang yeah, tunai betul. dan sebagainya. Betul. Tapi kadang-kadang bila kita bercakap ialah kita ni manusia kan mm -mm. tak sempurna. Mm -mm. Uh, Tuhan dah bagi uh, banyak kelebihan sebenarnya uh, boleh bernafas, ada ada keluarga, ada anak dan sebagainya. Tapi kita kadang-kadang tu terlepas pandang benda-benda macam ni kan. Jadi macam mana sebenarnya kita nak pastikan supaya benda itu sentiasa menjadi uh, peringatan untuk diri kita bahawa kita sebenarnya uh, perlu mensyukuri segala nikmat Tuhan ini. Ya. Yeah. Kadang orang kata kat saya, ala ustaz bolehlah ustaz, ustaz kata baca Quran boleh berubat hati, solat boleh berubat hati. Ala ustaz bolehlah, ni ustaz. Okay, saya, kita, kita pergi kepada randomly lah, kepada yang, kepada yang umum lah kan. Baik, uh, kita sentuh hati kita, kita rasakan sendiri sesungguh-sungguhnya jantung ni siapa yang menggerakkan. Dan kita rasa kita ada masalah banyak dan kita ada orang kata ujian yang Allah bagi ujian kemiskinan ujian rumah tangga ujian perniagaan yang jatuh ujian kesangkitan ujian kesempitan mm -hmm. ini semua Allah bagi kita mm -hmm. untuk Allah uji kita mm -hmm. kafarah mengubat segala dosa yang kita dah buat mm -hmm. kita rasakan kita kembali kepada Allah Subhanahu taala yang mana Allah yang memberikan kita segalanya kita merasakan daripada hati dan di situ akan datang syukur. Orang-orang hmm. yang tidak pernah merasakan di dalam hati, dia masuk dalam Ramadan, dia tak rasa di dalam hati untuk beri yang terbaik pada ketika itu sebenarnya dia tak sedar dia sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kata kalau ada sombong sebesar zarah haram neraka bagi dia. Hmm. Dia kena cuci dulu sombong dalam ner dalam neraka, kira gerak hmm. <coughs> baru masuk dalam syurga. <coughs> <coughs> Macam tu lah lebih kurang. <tos> hmm. <tos> <tos> Tapi uh, kita nak kan, agaknya Selain daripada bulan Ramadan, bila sebenarnya antara masa yang sesuai untuk kita melatih diri kita mempunyai integriti uh, um, beribadat kepada Tuhan ini? Baik. Uh, sebelain selain daripada bulan Ramadan, Allah SWT lah sentiasa melatih kita untuk berintegriti satu hari lima kali. Hmm. Subuhnya, zuhur, asar, maghrib, isyak. Kalau Nabi kata, solat Uh, sunat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya uh -huh. kalau kita mengetahui jadi uh -huh. itu juga integriti uh -huh. okay. integriti itu maksud kita nak memikat had, memikat Allah Taala untuk Allah mempermudahkan urusan hidup kita jadi bukan bulan Ramadhan ni ada limpahan rahmat barokah Allah bagi kita uh -huh. ambil peluang sungguh-sungguh uh -huh. kan Mas, macam ni lah kita masuk dalam bengkel kereta uh -huh. kan buat sungguh-sungguh yang terbaik bila keluar kereta jadi power uh -huh. lah kan uh -huh. tapi kalau masuk dalam bengkel kereta keluar kereta sama kita kata ala bengkel ni tak patut betul aku dah labuh habis kita masuk dalam Ramadan kita patutnya patut cuci dosa kita dan sebagainya keluar Ramadan kita rasa lapang tapi kalau kita masih sempit kita ada problem jadi yang terbaik adalah sentiasa berintegriti kepada Allah taala di dalam bersembahyang dan juga sebelum sembahyang ambil air sembahyang rasakan air tu mengalir di tangan kita gugurnya dosa-dosa kita itu yang kita kena rasa barulah dia akan datang kasih sayang dalam ni sebab Allah kata ya apa uh, inna solat tanha anil fahsya'i wal munkar solat tu sendiri akan cegah perbuatan keji dan mungkar bila dalam hati buang si nafsu-nafsu awamah nafsu-nafsu amarah pada ketika itu hilang segala keburukan kita jadi baik itu hmm. nah, dia banyak sebenarnya tips-tips yang kita boleh kongsikan Allah, dan daripada Akbar. Ustaz ni. Tapi semua kita, Allah bagi. <laughs> hmm, ah, tapi kita nak tahu juga lah Ustaz apa agaknya antara kelebihan mereka yang uh, berintegriti suatu ibadah, melakukan ibadah puasa. Allahu Akbar. Kelebihan ni saya nak bawa kisah Halimah Tun Sa'diah. Hmm. Okay. Halimah Tun Sa'diah ketika mana ingin mendapatkan anak susuan, ya, uh, sampai saja tempat tu Uh, dia tengok bayi dah tak ada apa. Melainkan so, satu saja bayi yang bernama Muhammad bin Abdullah. Ketika itu Muhammad bin Abdullah ad adalah seorang yang yatim telah hmm. kematian ayah dia. Dan pada ketika itu Halimah Asalnya Halimah Tsadiah tak nak ambil. Sebab Halimah Tsadiah nak menjaga untuk kerana dapatkan duit. Ah biasalah pengasuh kan nak dapat duit lah kan kalau tak ada duit ah, aku tak nak jagalah macam itulah fikir hmm. orang. <laughs> kan. Pastu bila Halimah Tsadiah nak balik terdetik dalam hati dia untuk paling memandang bayi itu balik bila dia pandang tengok Muhammad sedang tersenyum. Datang dalam hati Halimatul sa'diah, iaitu kecintaan kepada Muhammad bin Abdullah. Kasih sayang Muhammad bin Abdullah pada ketika itu. Dan kemudian diambilnya Muhammad bin Abdullah untuk dijaga bukan kerana harta tetapi kerana kasih sayang dan kecintaan. Hmm. Bila pulang sahaja unta yang asal tadi kurus tak bertenaga disebabkan barakah Nabi SAW unta menjadi gemuk. Pulang ke kampung Sabah, kampung yang kemarau, takungan air kering kontang, tumbuh-tumbuhan habis kering, kambingnya kurus, untanya kurus, susu tak ada. Sampai je Nabi yang penuh dengan barakah ke kampung dia, sehujan melimpah ruah mencucuri. Itu tandanya apa? Bila mana Halimah Tun Sa'adiyah menjaga Nabi SAW kerana cinta kasih sayang, barakah akan datang. Ramadan. Allah kata Ramadhan al mubarak, hmm. Ramadhan yang penuh keberkatan. Hmm. Kalaulah kita tak ambil peluang masuk Ramadhan beribadah baca Quran berzikir bersedekah kerana mengharapkan kasih sayang cinta Allah subhanahu taala dalam hati. Nescaya kita tidak akan dapat barakah. Halimatun Sa'diah dikatakan kalaulah mengambil Nabi ketika itu kerana hendak harta, nescaya tidak akan dapat barakah. Tapi hmm. kerana ambil Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana cinta dan kasih sayang, di situlah dia dapat barakah. Kita hmm. ni banyak masalah, hmm, hmm, hmm. kita banyak menggada um, ujian. Siapa lagi yang kita nak barakah hmm. Daripada Allah Ta'ala Sebab hmm. tu kita kena beri yang terbaik Daripada sini hmm. Bukan daripada sini hmm. Baik uh, itu sebenarnya an adalah antara Amalan-amalan lain yang kita boleh lihat Untuk yeah. kita dapatkan uh, ketakauan Daripada uh, Tuhan ini Tapi Ustaz uh, mungkin ada agaknya Amalan-amalan lain yang mungkin orang kata uh, Kira golongan-golongan marhain Yang biasa, -biasa yeah. dia boleh lakukan Untuk mendapatkan Macam, ini okay. macam okay. <laughs> saya lah Saya ni buat Quran pun tak kerti mana pun Ha uh, uh, uh. kan? ha <laughs> Sama lah. Okay. Jadi, hebatnya Al-Quran ni. Mm -hmm. Kalau kita tak tiba-tiba baca Quran, it doesn't matter. Kita ada handphone. Mm. Masukkan, installkan Al-Quran. Dengar, dengar pun dapat pahala. Mm -hmm. Yang pertama. Yang kedua, kita puasa pun macam mangkuk jugalah. <laughs> Berapa sangat kan? Puasa kita pun kadang-kadang kejap nak marah, kejap nak tengok sana-sini. Mata Yalah. pun tak terjaga, mm -hmm. mulut kadang mengumpat mm -hmm. sana-sini kan? Apa tidaknya kita berikan sedikit sedekah beli satu nasi hmm. macam contoh dekat tengah balik hmm. drive hmm. kan kita pergi bazar drive hmm. lepas tu ada tool. Hmm. kita kita beli makanan sikit bagi dekat penjaga tool tu hmm. okey ketika itu dia seronok dia doa kat kita nabi kata barang siapa yang memberi makan orang yang berbuka dia akan dapat pahala orang berbuka tu seluruh tanpa kurang sedikit. Mm. Kita ni katalah 100% pahala kita puasa 20%. Mm -mm. Jadi top up dengan kita kita bagi orang berbuka puasa. Mm -mm. Sedekah kan? Mm -mm. Kan? Itu yang lebih baik. Khairunnas anfa'hum linnas Nabi kata. Sebaik manusia yang paling banyak membagi manfaat membantu manusia yang lain. Kita cuba. Kita tahu solat kita pun tak berapa nak elok. Mm -mm. Kita banyak kita, kita tampung dengan sedekah. Mm -mm. Kita tahu mulut kita pun tak berapa nak baik. Kita Sampung dengan sedikit-sedikit zikirlah dalam kereta kan daripada nyanyi lagu hampi mana <laughs> hampi mana kan. Baik kita sebut oh, la ilaha illallah. Hmm. Tahu tak la ilaha illallah tu lebih berat daripada dosa-dosa yang kita pikul. Hmm. Satu la ilaha illallah hmm. lebih berat daripada dosa-dosa yang kita pikul bayangkan. Hmm. Satu la ilaha illallah datang daripada hati kemudian istighfar bersih daripada hati kalau kita tak berapa nak banyak solat sunat banyakkan dengan istighfar banyakkan dengan sedekah banyakkan sen senyum pun sedekah kan hmm. Hmm. jalan dekat pasar senyum <laughs> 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 jangan gelak nanti gila <laughs> lain jadinya nanti kan senyum sentiasa senyum apa semua kemudian pakai wangi-wangian ini tidak pergi kerja dengan pakaian busuk dan sebagainya mm. kan kita dah sedekah busuk orang tak gembira mm. Mm. pakai wangian mm. bila sedekah wangi orang pun gembira mm. bila senyum orang gembira segak sikat rambut apa semua kan mm. pakai macam ni kan segak orang mm. gembira mm. <laughs> itulah buat bukannya orang saja gembira kira orang yang melihat tu kira sedak yeah. kan? betul memandang kan uh, tapi Ustaz bila kita cakap berkenaan dengan uh, bulan Ramadan ni sebenarnya kalau kita tengok di media sosial kadang-kadang mm. tu adalah perbalahan berkenaan dengan terma Ramadan Muslim. Dia hmm. mengatakan, alah kau bulan Ramadan je buat beribadat semua ni tak ada guna lah, tak payah lah. Tapi ada setengah pendapat pula macam uh, biarlah mereka memulakan ibadah itu merupakan satu batu loncatan sebenarnya kepada mereka untuk bertakwa kepada Tuhan. Hmm. Uh, komen Ustaz berkenaan dengan situasi ini. Baik. Ada satu hamba Allah Subhanahu wa Dia dah bunuh 99 orang. Hmm. Kan? Hmm. Saat so, tadi dia jumpa seorang syekh ni, ustaz ni, ustaz, saya nak bertaubat Pasal apa? Saya dah bunuh 99 Apa? Ceng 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 <laughs> 99 Neraka kau <laughs> dia kata mm -hmm. Bila dia kata Dia geram Dia bunuh jadi 100 orang mm -hmm. Lepas tu Bila 100 orang Dia pergi jumpa Dia kata Kalau aku jumpa orang ni nanti Kalau dia kata uh, Neraka juga Aku bunuh juga Lepas mm. tu dia kata Saya nak bertaubat Kenapa? Saya dah bunuh 100 orang Baru tadi saya bunuh <laughs> Dia kata kau, Kalau nak bertaubat Kau tak boleh kat sini Kau pergi ke kampung sebelah Dia kata Sini memang tak boleh buat apa jadi dalam perjalanan tu sampai di pertengahan jalan dia meninggal. Bila pertengahan tu meninggal, malaikat uh, yang apa yang menjaga syurga, menjaga neraka dia berebut. Ini aku punya, orang neraka pasal dia bunuh. Tak ni syurga dia dah bertaubat. Akhirnya bila kira-kira dalam tengah-tengah tu lebih sejengkal ke arah dia nak dia nak pergi berubah. Akhirnya Allah kata ahli syurga. Hmm. Biarlah orang kata el poyolah hmm. Ramadan baru nak bertobat. Kita balas balik kau ada. <laughs> Kiranya sebenarnya cerita-cerita yang Ustaz ceritakan ni lebih kurang uh, dengan peristiwa seorang wanita yang memberi makanan kepada anjing di tepi jalan. Yeah. Juga, itu lebih kurang baik kisah dalam satu kan? hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi katakan sesungguhnya Allah tidak melihat amalan kamu. Mm hmm. Solat kita, puasa kita, zikir kita, Quran Allah tak tengok. Mm -hmm. Apa yang Allah tengok Nabi kata? Nabi melihat perbuatan kamu. Perbuatan tu apa? Datang daripada sini. Mm -hmm. Kalau kita nak membantu orang kerana kita kasih cintakan orang tersebut. Ketika itu Allah redha. Hmm. Kan, jadi kalau apa guna lail setiap malam. Kemudian siangnya. Melempang memarah maki isteri maki orang. Kemudian sebarkan fitnah. Tak guna dia Qiyamulail. Kan? Hmm. Tapi tak bermaksud. ala ustaz tak payah bertudunglah lah saya nak baik. Asalah, hmm. Tak payah nak buat baik lah ustaz saya ni. Benda tu satu perkara yang kita kena tengok jugalah kan. Hmm. Tapi apapun yang paling penting adalah... Apakah perubahan pertama yang dia buat mm -hmm. daripada sini biarlah Ramadan ni adalah jumping start dia mm -hmm. Uh, luar Ramadan dia nak jadi apa itu ketentuan Allah Ta'ala yang mm -hmm. penting mulakan dulu jangan kita menjadi penghalang kepada orang nak berubah mm -hmm. alangkah berubah kita dari penghalang mm -hmm. Betul -betul. penghalang tu neraka tempatnya betul-betul itu sebenarnya uh, antara yang kita boleh lakukan untuk kita mendapatkan keredaan dan ketakwaan Allah ini kira orang kata jangan uh, risau sebenarnya jangan fikir apa yang orang katakan kepada kita yang penting itu uh, keikhlasan yang datang daripada hati terima yeah. kasih kepada Ustaz Sama -sama. kerana berkongsi kepada kami sebenarnya bagaimana puasa dan integriti itu boleh dikaitkan dalam bulan Ramadan ini yeah. uh, yang pastinya kami berharap agar segala informasi yang kami kongsikan ini dapat um, uh, dijadikan panduan untuk anda semua. Selamat